Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh basyiran wa nadhiran baina yaday sa'ah ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Allahumma salli wa sallim ala habibina sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala, amma ba'd. Faya ayyuhal ikhwatul mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Qala Allahu azza wa jalla: Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, saya berpesan kepada diri saya dan kepada hadirin sekalian supaya bertakwa kepada Allah, dan janganlah kita mati melainkan kita di dalam keadaan menyerah diri kepada Allah Jalla wa'ala. Marilah kita semua sebagai umat Islam, di mana saja kita berada, merenung akan nasib yang menimpa kita sebagai satu umat yang agamanya telah diredai oleh Allah, sebagai satu umat yang telah dihantar kepadanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagai satu umat yang telah diberikan kepadanya agama untuk kemuliaannya, agama untuk agama itu memenangi ke atas segala ajaran yang lain. Di sana sini, apabila kita membaca berita, mendengar khabar, melihat kejadian, kita akan mendapati betapa hinanya umat ini. Kita akan mendapati betapa kita, sekalipun merupakan agama yang kedua terbesar di dalam dunia ini, sering menjadi mangsa penindasan, ditindas, dilanyak, dilakukan apa saja, dan tidak ada tangan yang sanggup membela kita. Bahkan kita berbalah sesama kita, bahkan kita mementingkan diri kita sendiri. Di manakah kita ini? Allah Subhanahu wa ta'ala menyifatkan tentang umat ini pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam surah Ali Imran, Allah menyebut, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia. Kamu menyuruh kepada yang ma'ruf, kamu mencegah daripada yang mungkar, dan kamu beriman kepada Allah. Inikah nasib sebaik-baik umat? Mengapa kita tidak menjadi sebaik-baik umat? Sebab kita tidak menyuruh kepada yang ma'ruf, sebab kita tidak mencegah daripada yang mungkar, sehingga akhirnya kemungkaran itu merayap masuk ke dalam umat ini dan memusnahkan satu persatu
bangsa dan negara yang mengaku mereka menganut agama Islam. Allah Subhanahu wa taala telah menitahkan supaya kita ini sentiasa proaktif, tidak membiarkan mana-mana pihak menzalimi orang lain, kerana kezaliman termasuk di dalam mungkar yang besar, dan semua kemungkaran itu adalah kezaliman, termasuklah syirik. Allah Subhanahu wa taala menyebut, wal takun minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di kalangan kamu satu kelompok umat yang menyeru kepada yang ma'ruf, yang mencegah daripada yang mungkar, dan merekalah merupakan golongan yang berjaya. Kita tidak berjaya kerana kita tidak menyuruh kepada yang ma'ruf dan kita tidak mencegah dari yang mungkar. Bahkan setiap kali kita melihat kemungkaran dan kezaliman, kita mendiamkan diri. Bahkan sebahagian daripada kalangan umat Islam itu sendiri menjadi pembela kepada kezaliman dan kesalahan. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala menyebut, ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah menjadikan kezaliman itu haram ke atas diriku, yakni Tuhan tidak akan melakukan kezaliman. Wa ja'altuhu bainakum muharrama, dan aku jadikan kezaliman itu di kalangan kamu haram untuk dilakukan. Fala tadhalamu, jangan kamu menzalimi antara satu sama lain. Enti kepada kezaliman, enti kepada penindasan adalah merupakan perasaan manusia yang waras, tanpa mengira agama. Jika seorang manusia itu waras, dia tidak akan mengizinkan kezaliman dan penindasan dilakukan ke atas mana-mana pihak. Semasa Nabi belum diutuskan menjadi Rasul, di dalam masyarakat Quraisy kadangkala berlaku orang yang kuat dan berkedudukan boleh menindas orang-orang bawahan. Antaranya Al-As bin Wa'il, yang mana dia merupakan orang yang mempunyai kedudukan, pengaruh dan kuasa dalam masyarakat Quraisy. Dia mengambil harta seorang yang datang ke Mekah. Apabila dituntut daripadanya, dia tidak memberikannya, dan orang ini lemah, tidak mampu menuntut. Dan orang ini mengelilingi masyarakat Mekah meminta pertolongan supaya membantu dirinya yang dhaif dan lemah. Orang-orang Quraisy telah bersatu beberapa kabilah di rumah Abdullah bin Juda'an, membuat perjanjian yang dinamakan dengan Halful Fudul, perjanjian Fudul, bahawa mereka semua akan bersatu membela orang-orang yang ditindas, orang-orang yang dhaif, yang ditindas oleh pihak yang kuat. Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis menyebut, laqad syahadtu ma'a umumati halfan fi dari Abdullah bin Jud'an ma ahabbu
li bihi min humurin ni'am law du'itu bihi fil Islam la ajabt. Aku telah menyaksikan satu perjanjian di rumah Abdullah bin Jud'an, yang mana aku lebih suka daripada unta merah. Yakni Arab menyebut kalimah ini nak menggambarkan berharganya sesuatu perkara. Sekiranya aku dijemput untuk menyertai perjanjian itu semasa Islam, yakni setelah aku menjadi Rasul, aku akan hadir. Yakni sekalipun yang membuat perjanjian itu bukan orang-orang Islam, tetapi kerana inti perjanjian itu membela orang yang lemah, Nabi kata baginda akan hadir untuk menyokong perjanjian itu. Inilah Nabi Islam. Inilah perasaan insan yang waras, yang sentiasa sensitif, peka terhadap persekitarannya apabila dia mengetahui ada orang yang dizalimi dan ditindas. Hijrah yang pertama berlaku di kalangan orang Islam ialah hijrah daripada Mekah ke Habasyah, Abyssinia. Nabi tidak menyertainya, sebahagian para sahabat menyertainya, terutama mereka yang lemah, yang ditindas di Mekah. Baginda Nabi SAW memberi arahan, idhahabu ilal Habasyah fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Pergilah kamu ke Habasyah, kerana di sana ada raja yang tidak dizalimi di sisinya seseorang. Para sahabat pergi ke sebuah negara Kristian, Habasyah, Najasyi, yang mana kemudian Najasyi itu secara diam menganut Islam. Apabila Nabi berhijrah ke Madinah, sebahagian para sahabat mula pulang, datang berhijrah ke Madinah mengikuti Nabi, kerana orang Islam sudah mempunyai pemerintahan di Madinah. Nabi SAW bila berjumpa dengan mereka yang pulang daripada Habasyah, berbicara, bersembang dengan mereka, Nabi sebut di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Ya'la, Ibn Hibban, Ibnu Majah dengan hadis yang hasan. Nabi tanya mereka dalam riwayat Jabir, Nabi bertanya mereka, ala tuhaddithuni bi a'ajib ma ra'aitum bil Habasyah, bi ardi Habasyah? Tak maukah kamu cerita kepadaku apakah benda-benda pelik yang kamu lihat di Habasyah? Mungkin terbayang bagi kita apabila sahabat ini pergi mengembara jauh, cerita tentang tempat-tempat indah lawatannya, laut yang indah atau pemandangan yang indah. Tetapi tidak. Dalam riwayat ini seorang sahabat menceritakan kepada Nabi, seorang pemuda beritahu kepada Nabi bahawasanya, wahai Rasulullah, bala ya Rasulullah, ya wahai Rasulullah, aku akan ceritakan perkara yang pelik yang aku lihat. Bainama nahnu julusun marrat bina ajuzun min a'ajil rahabibihim. Ketika kami sedang duduk, lalu satu orang tua di kalangan orang tua pendeta mereka, tahmilu ala ra'siha qullatun min ma'. Dia bawa di atas kepala dia satu bekas daripada air, satu bekas air dia bawa. Famarrat bifatan, dia melalui seorang orang muda. Famarrat bifatan minhum faja'ala ihda yadayhi baina katifaihi thumma dafa'aha. Dia lalu di hadapan seorang pemuda. Pemuda ni letak tangan dia atas bahu orang tua ni dan tolak orang tua ni. Fakharrat ala rukbatayha fankasarat qullataha. Maka jatuh terduduk orang tua ni sehingga pecahlah bekas air yang dia bawa. Falamma irtafa'at iltafatat ilaih.
Apabila orang tua ni bangun, dia tengok kepada orang muda ni. Faqalat, lalu dia berkata, "Saufa ta'lam ya Ghudar, idza wada'a Allahul kursi wa jama'al awwalina wal akhirin wa takallamatil aidi wa arjul bima kanu yaksibun, fasaufa ta'lam kaifa amruka wa amruhu indahu ghada." Wahai pengkhianat, kau akan tahu nanti apabila Allah Subhanahu wa taala meletakkan kursinya, apabila dia menghimpunkan orang manusia, makhluk yang paling awal dan sehingga yang akhir, ketika hari bercakapnya tangan dan kaki di atas apa yang mereka lakukan, ketika itu engkau akan tahu di mana kedudukanmu dan di mana kedudukanku di sisi Tuhan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Rasulullah dengar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, sadaqat, sadaqat. Kaifa yuqaddisullahu ummatan la yu'khadh li dha'ifihim min syadidihim. Benar-benar kata Nabi, bagaimana Allah akan memuliakan satu umat yang tidak menghalang, membela orang lemah daripada tindakan orang-orang yang kuat. Hinanya satu umat apabila membiarkan orang-orang yang lemah itu ditindas. Hari ini betapa banyak umat Islam yang ditindas. Kita melihat apa yang berlaku di Rohingya. Kita mendengar apa yang berlaku di Halab ataupun Aleppo. Pembunuhan, penyembelihan, kezaliman yang dahsyat. Umat Islam hanyalah pemimpin-pemimpin Islam, dunia Islam hanyalah menyatakan nota bantahan mereka, hanyalah menyatakan duka cita mereka, dan mereka tidak melakukan tindakan yang sewajarnya yang boleh mereka lakukan. Kadangkala perdagangan, untung rugi dagang mereka lebih mereka pentingkan daripada nasib yang telah menimpa saudara-saudara mereka. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, hadis yang hasan, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, yushiku an tatada'a alaikumul umamu kama tada'al akalatu ala qas'ah. Qalu amin qillati nahnu yawma idhin ya Rasulullah. Qala la bal antum yawma idhin kathir walakinnakum ghutha ka ghusail sayl. La yanzi'anna Allah min suduri aduwikum mahabata minkum al-mahabata minkum wa la yaqdhafanna fi qulubikum al-wahn. Qalu wa mal wahnu ya Rasulullah? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Nanti umat manusia akan beramai-ramai berhimpun mengambil tindakan kepada kamu, seperti mana orang berhimpun kepada dulang bekas makanan yang besar, kepada qas'ah. Qas'ah adalah dulang makanan yang boleh dimakan ramai sehingga 9 orang dalam bahasa Arab. Sahabat hairan karena jumlah mereka yang sedikit ketika itu tidak memungkinkan orang lain membuli mereka. Mungkin mereka fikir nanti lebih sedikit orang Islam. Amin qillati nahnu yawma idzin ya Rasulullah. Adakah karena pada masa itu kita ini terlalu sedikit wahai Rasulullah? Qala la bal antum yawma idzin katsir. Tak, bahkan pada masa itu kamu ramai, kata Nabi. Walakinnakum ghutha, tetapi kamu bagaikan buih di air, sampah sarap di permukaan air yang mana tidak mempunyai pendirian.
Allah akan mencabut daripada dada musuh kamu perasaan gerun terhadap kamu, dan akan mencampakkan di dalam dada kamu al-wahan. Sahabat bertanya, apa itu wahan wahai Rasulullah? Rasulullah menyatakan wahan adalah cintakan dunia dan takutkan mati. Demikianlah apa yang berlaku. Kita hanya berpesta ataupun mendiamkan diri melihat umat Islam disembelih satu persatu. Ketika Palestin disembelih, orang Arab yang lain diam. Akhirnya Iraq, akhirnya Yaman, akhirnya Syria. Bagaikan lembu daging ataupun ayam daging yang berada di kandang ataupun di reban, yang melihat sesama mereka hari demi hari disembelih dan menunggu giliran untuk dia pula disembelih. Kerana kita tidak bangkit sebagai satu umat, orang-orang yang mempunyai kedudukan daripada pemimpin-pemimpin Arab sehingga yang bukan Arab, umat yang besar, hanya mendiamkan diri ataupun sekadar menghantar nota bantahan ataupun melaungkan bantahan, tetapi mereka tidak melakukan tindakan yang berani. Inilah yang menimpa umat, dan inilah nasib yang sedang kita hadapi. Pada hari ini kita membaca berita di Burma, semalam kita membaca di Palestin, kita membaca di Iraq, kita membaca di Afghanistan, dan na'udzubillah, dibimbangi besok kita membaca di tempat kita sendiri ataupun kita tidak sempat membacanya lagi. Setiap kali ada yang kena, yang lain mendiamkan diri, bimbang, takut mereka juga dikaitkan. Bahkan di kalangan umat Islam sendiri, ketika umat Islam disembelih, mereka sibuk membuat kenyataan orang Islam pengganas, orang yang pergi ke Syria ada yang pengganas dan seumpamanya. Walaupun mungkin sebahagiannya benar, tetapi yang mengganas Rusia, Iran yang Syiah yang sedang menyembelih umat Islam di Syria, dan apa yang berlaku Buddha, pengganas Buddha yang menyembelih umat Islam di Rohingya. Jika ada mana-mana gerakan orang Islam bertindak luar daripada ajaran Islam, mengganas, seluruh tokoh-tokoh kerajaan-kerajaan orang Islam mengeluarkan kenyataan menentang pengganas Islam. Pengganas Buddha menyembelih ratusan ribu umat Islam. Tidak ada siapa yang mengeluarkan kenyataan bahaya pengganas Buddha. Islam tidak memusuhi Buddha, ia tidak memusuhi Kristian, tetapi ini adalah layanan yang tidak adil media dan kita sendiri terhadap umat kita. Kita tidak membenarkan keganasan, sama ada datang daripada Islam, datang daripada kaum muslimin ataupun kaum Buddha. Tetapi mengapa media hanya mengangkat jika ada seorang dua orang Islam yang bertindak dan mendiamkan diri? Tidak ada siapa yang menyatakan mengaitkan bahayanya Buddha seperti mana mereka mengaitkan umat Islam. Mendukacitakan. Marilah kita sebagai umat Islam di kesempatan ini mengingatkan hakikat ini kepada diri kita, pemimpin-pemimpin kita, umat Islam, OIC dan keseluruhannya. Mestilah bertindak sebagai umat. Kita tidak menyuruh mereka mengebom negeri lain, tetapi kuasa yang ada, kemampuan yang ada, ketegasan yang ada patut ditunjukkan bagi menyatakan kita amat berdukacita dan menderita terhadap apa yang dilakukan terhadap saudara-saudara Islam kita. Di mana letaknya firman Allah Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwah, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim.
Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayyuhal ikhwatul mu'minun, usikum wa nafsi bi taqwallah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah pada hari Jumaat ini dan juga hari-hari yang lain, di atas segala kelemahan yang ada pada kita, sekurang-kurangnya marilah kita berdoa, melahirkan rasa duka cita kita terhadap apa yang menimpa saudara-saudara kaum muslimin kita di negara-negara yang ditindas, dan memohon keampunan kepada Allah Azza wa Jalla di atas ketidakmampuan ataupun kegagalan kita sebagai satu umat untuk bertindak membantu mereka yang telah ditindas dan dizalimi dengan kezaliman yang begitu dahsyat. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka syahid, mengeluarkan di kalangan mereka syuhada, mengampunkan dosa-dosa mereka dan menyelamatkan umat Islam ini daripada bencana yang besar yang sedang menimpa kita. Sesungguhnya manusia ini tidak ada yang terlepas daripada melakukan kesalahan. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, ittaqillaha haitsuma kunta wattabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Maksudnya, takutlah Allah di mana kamu saja kamu berada. Ikutilah kejahatan itu dengan kebaikan, nescaya ia memadamkannya, dan bergaulah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Maksudnya, kita hendaklah takutkan Allah. Namun kadang-kala sebagai insan kita tersilap melakukan benda yang salah. Apabila kita lakukan yang salah, kita ikuti yang salah itu dengan yang baik. Mudah-mudahan kesalahan kebaikan mengampunkan, memadamkan kejahatan. Sesiapa yang tersilap, dia bersedekah, dia bersalat, dia beristighfar, dia melakukan benda yang baik, dia berpuasa, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ikutilah yang jahat itu dengan yang baik. Marilah kita semua melakukan kebaikan dan memadamkan kesilapan kita dengan kebaikan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi, maka wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashra wa hatta anhu 10 khati'at. Sesiapa yang berselawat kepadaku sekali, Allah selawat untuknya 10 kali dan memadamkan untuknya 10 kesalahan. Artinya jika dia berselawat 10 kali, Allah berselawat kepadanya 100 kali, dan demikianlah lebih banyak selawat, lebih banyak Allah meminta rahmat, Allah memberikan rahmat kepada kita. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Ya Allah, ampunlah seluruh kaum muslimin, sama ada yang hidup ataupun yang telah mati. Berikanlah petunjuk, hidayah serta rahmat-Mu kepada kami sekalian hamba-hamba-Mu, dan kepada pemimpin kami, terutama Raja Pemerintah Negeri Perlis, Tuanku Syed Sirajuddin Ibnu Almarhum Tuanku Syed Putra Jamalul Lail,
dan Raja Muda Perlis Tuanku Said Faizuddin Putra Ibnu Tuanku Said Sirajuddin Jamalul Lail serta kaum kerabat baginda, supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan engkau lanjutkan usia baginda berdua dalam keadaan selamat, sihat sejahtera, semoga dengan kesihatan yang baik yang telah engkau kurniakan kepada baginda berdua, terlaksananya pemerintahan yang adil lagi diredai olehmu. Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hamba-Mu, engkau indahkanlah akhlak kami, engkau perbaiki pergaulan antara kami, engkau jadikanlah kami umat Islam yang berminda kelas pertama dalam tindakan, engkau hindarilah kami daripada sifat-sifat yang buruk dan keji. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wa ahli kafarata wal munafiqin a'da'aka a'da'ad-din. Allahumma ansuril ikhwanana al muslimin fi Burma, Allahumma ansuril ikhwanana al muslimin fi Suria, Allahumma ansuril ikhwanana al muslimin fi Palestin, Allahumma ansuril ikhwanana muslimin fi kulli makan. Ya Allah, tolonglah kaum muslimin, saudara-saudara kami di Burma, saudara-saudara kami di Syria, di Palestin dan di segala tempat. Ya Allah, musnahkanlah musuh-musuhmu, musuh-musuh agamamu dan musuh-musuh kami. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-maut rahatan lana min kulli syarr. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun.